panas kan. Orang lah. Banyak betul lah dia.
Oh, itulah kita jatuh dulu tu ah. Aki dah terangkat. Jam dua lagi bawa tu. Lama-lama nak buka. Tengok pare-pare orang. Ah, lebih tajat tu bawa tu. Oh, oh, tolong pare. Kali siram je iya. Masak dia. Makin licin. Sama parah lah. Siram je iya. Aktif wadah. Lambek yo, lambek, lambek. Sila cari jalan pak, naik tam hitam je dia, dia lecak ya pak. Lambek bos. Lambek-lambek step bos. Kau bawa bos. Kastel. Lambek bos. Dil. Oi, oi, oi. Ya. Kon takaya dong. Ya. Ibu yang mau pesan ada.